Apa yang dikatakan konsisten? Adakah kita trade forex setiap kali profit itu dikatakan konsisten dan tak ada loss langsung, ataupun memang kita ada loss profit dan akhir end up dengan net profit? Konsisten tidak boleh dikatakan sebagai ialah okey, aku mesti konsisten double account, triple account, dan juga kita cuba jadi konsisten dengan cara ialah cuba cari the best, tak ada kesalahan langsung. Antara benda yang you kena faham ialah konsisten melibatkan profit dan juga loss, iaitu dipanggil net profit. Ini bermaksud you akan trading selama 3 bulan, 6 bulan atau 1 tahun di mana akan ada profit dan dia ada loss. Ini kerana dalam forex trading ialah terdapat 2 perkara yang paling confirm, iaitu satu ialah dia akan confirm profit, pernah tak ada profit? Yes, tentu jawapan dia. Dan satu lagi, pernah tak akan loss? Dan juga yes. So mungkin antara anda tertanya pada saya, okay, kenapa coach saya banyak loss daripada profit? So itu peranan dia. So point utama yang you kena faham ialah macam mana untuk gunakan ini sebagai advantage you. Cuba fokuskan kepada iaitu net profit dan bukannya cuba jadi sharp entry ataupun fokus kepada nak terlalu profit dalam jangka masa yang cepat dan singkat. Fokus kepada time frame lebih besar. So konsisten juga bermaksud ialah you melihat pada time frame lebih besar. Dia melibatkan tahunan, bulanan dan juga fokus pada jangka masa yang panjang. Kan, jangan terlalu fokus hari ni aku mesti win 10%, 20%, 30%, tapi fokus pada masa tahunan dan juga mungkin lebih daripada itu. So ini yang dikatakan sebagai konsisten.